Assalamualaikum dan selamat petang diucapkan kepada Dr. Muhammad Yusof bin Muhammad Noor serta rakan-rakan sekalian. Nama saya Muzayana binti Abdul Manan, GP 06412. Tajuk pengajian dasar pendidikan saya ialah pendekatan amalan STEM dalam kurikulum sebagai mini kajian. Pembangunan modal insan, terutamanya dalam STEM, merupakan pelaburan terpenting bagi pembangunan sesebuah negara. Pendidikan STEM adalah antara agenda yang diberikan penekanan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025. Kajian ini bertujuan untuk mengenal pasti tahap persepsi guru berdasarkan amalan pendidikan STEM dalam kurikulum. Kajian ini melibatkan 25 orang responden daripada sekolah A dan sekolah B masing-masing. Kajian ini berbentuk kuantitatif, dilakukan secara tinjauan dengan menggunakan instrumen soal selidik, menggunakan skala Likert 5 mata iaitu terdiri daripada 2 bahagian. Bahagian A, demografi 5 item dan bahagian B, 12 item. Data-data yang dikumpul kemudian dianalisis menggunakan Microsoft Excel dan SPSS mengikut statistik deskriptif iaitu mean dan peratusan. Hasil dapatan dari penyelidikan ini menunjukkan bahawa STEM penting sebagai persediaan kepada murid untuk menghadapi cabaran dan berdaya saing di peringkat global. Kebanyakan negara maju menekankan STEM kerana ia meliputi setiap aspek kehidupan masyarakat dan penyumbang kepada kemajuan ekonomi masa hadapan. Pendidikan STEM menekankan 5 aspek iaitu inquiry, hands-on, fun learning, edutainment dan juga penerokaan terbaru. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2005 PPPM telah meletakkan pendidikan STEM sebagai satu agenda yang penting dalam transformasi pendidikan bagi menyediakan generasi muda untuk menghadapi cabaran abad ke-21. Pendidikan STEM dalam PPPM dilaksanakan dalam 3 gelombang. Gelombang yang pertama 2013 hingga 2015 iaitu pengukuhan kualiti pendidikan STEM dimulakan melalui peneguhan kurikulum, pengujian dan latihan guru dan penggunaan model pembelajaran pelbagai mod. Gelombang kedua, 2016 hingga 2020, kempen dan kerjasama dengan badan-badan berkaitan dilaksanakan untuk menarik minat dan kesedaran masyarakat dalam STEM. Dalam gelombang yang terakhir, 2021 hingga 2025, STEM akan dianjak ke arah kecemerlangan melalui peningkatan keluasan operasi. Antara usaha yang dilakukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk meningkatkan sumber tenaga mahir dan pakar dalam bidang penyelidikan dan industri adalah menerusi pengukuhan pendidikan STEM. Pendidikan STEM adalah pendidikan yang berasaskan kepada konsep mendidik murid dalam 4 bidang, sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik dengan mengintegrasikan dan mengaplikasikannya dalam konteks dunia sebenar. Pendidikan STEM juga dilaksanakan secara bukan formal melalui aktiviti ko-akademik dan ko-kurikulum. Pendidikan STEM juga menyumbang ke arah melahirkan masyarakat yang mempunyai literasi STEM serta membekalkan tenaga kerja STEM berkemahiran tinggi yang dapat menyumbang kepada inovasi baru. STEM menekankan 4 aspek iaitu sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik yang merupakan laluan pembelajaran yang menawarkan pakej mata pelajaran elektif STEM di mana pendekatan pengajaran dan pembelajaran mengintegrasikan pengetahuan, kemahiran dan nilai STEM. Konsep STEM dalam kurikulum dan juga PDPC mengaplikasikan pengetahuan, kemahiran dan nilai STEM menerusi PNP STEM untuk menyelesaikan masalah dalam konteks kehidupan harian, masyarakat dan alam sekitar ke arah membudayakan amalan STEM. STEM dilihat sangat penting kerana dia sangat membantu dunia dengan cara yang pertama, memberi kesedaran kepada masyarakat, terutamanya pelajar, guru mengenai kepentingan STEM sebagai elemen penting dalam kehidupan masyarakat. Seterusnya, meningkatkan kefahaman terhadap kemahiran proses sains, kemahiran manipulatif dan konsep sains, membimbing pelajar kepada kaedah menyelesaikan masalah dan membina keyakinan diri. Seterusnya, mencetus budaya reka cipta dan inovasi berunsur ke angkasa lepas di peringkat sekolah lagi, yang di mana meningkatkan daya kreativiti, sikap berbudaya sains dan cuba jaya di kalangan pelajar. STEM juga mengembangkan bakat dan potensi pelajar selaras dengan kehendak falsafah pendidikan kebangsaan dan PPPM. Di mana STEM menggilap minat-minat murid ke arah bidang kejuruteraan dan penjelajahan angkasa lepas dengan cara penyediaan aktiviti atau program angkasa yang merentas kurikulum dengan penggabung jalinan di bidang STEM. Teori kajian yang digunakan adalah prinsip konstruktivism yang telah diperkenalkan oleh Vygotsky dan juga Jean Piaget. Di mana prinsip konstruktivism ini
adalah pembelajaran berpusatkan pelajar. Pembelajaran berlaku melalui proses aplikasi terutamanya di luar kawasan sekolah yang di mana ia mewujudkan interaksi dalam kalangan pelajar. Guru sebagai fasilitator dan juga sebagai pembimbing akan membentuk interaksi sosial kepada pemikiran aras tinggi dan pembinaan pengetahuan melalui teknik scaffolding. Implikasi teori ini kepada guru-guru dan juga PDPC ialah guru dapat merancang PNP dengan teliti dan berhemah di mana beliau mengambil kira kemampuan pelajar sama ada pembelajaran berkesan ataupun juga laras bahasa pelajar. Guru juga dapat mengenal pasti bahan-bahan penyediaan yang digunakan sangat jelas dan juga sesuai dengan tahap belajar. Merujuk kepada kerangka konseptual pendidikan STEM pula, fokus pendidikan STEM pada peringkat pendidikan awal adalah untuk mencetus dan memupuk minat murid melalui aktiviti-aktiviti yang boleh merangsang sifat ingin tahu. Seterusnya, di peringkat pendidikan rendah, murid pula didedahkan dengan asas-asas pengetahuan STEM dan mengaitkan pengetahuan mereka dengan situasi dalam kehidupan harian melalui aktiviti penyiasatan dan penerokaan. Metodologi kajian. Reka bentuk kajian yang digunakan adalah kuantitatif iaitu keadaan tinjauan persampingan rawak. Sampel kajian adalah 25 orang guru daripada sekolah menengah dan sekolah rendah masing-masing. Lokasi kajian adalah SK Muazzam Jaya, Muazzam Shah Rompin dan SMK Agama Faham Muazzam Shah Rompin di mana kedua-dua sekolah ini merupakan sekolah kluster. Instrumen kajian adalah soal selidik yang terbagi kepada dua bahagian iaitu bahagian A demografi dan bahagian B adalah dimensi keperluan dan PDPC. Dan akhir sekali analisis data dikaji menggunakan statistik deskriptif menggunakan mikroskop Excel dan juga SPSS. Strategi pelaksanaan. Beberapa strategi pelaksanaan dirancang bagi mencapai matlamat tersebut iaitu program ini melibatkan kerjasama agensi-agensi dan PTA atau PTS yang berkaitan dengan STEM. Program ini mensasarkan murid tingkatan 1, 2 dan 3 daripada 10 sekolah menengah dari daerah Rompin dan murid daripada sekolah rendah feeder. Pengisian eksplorasi menjurus kepada beberapa program iaitu perkongsian pengalaman latihan guru NASA. Yang kedua, perkongsian pengalaman daripada guru Malaysia iaitu Encik Nurhalmi bin Abdul Muttalib dari SMK Jerlun Air Hitam Kedah yang telah mengikuti latihan Euro Angkasa bersama NASA di US Space dan Rocket Center Alabama, Amerika Syarikat pada bulan Julai tahun 2018. Seterusnya, pameran bertema daripada agensi-agensi tertentu. Berikut merupakan borang soal selidik di bahagian A yang menekankan 5 ciri demografi. Dan seterusnya adalah borang soal selidik di bahagian B yang menekankan pendekatan STEM dalam PDPC. Dapatan kajian menunjukkan bahawa pengalaman mengajar guru ataupun responden daripada 9 hingga 17 tahun menunjukkan peratus yang paling tinggi iaitu sebanyak 48% memberi respon pendekatan STEM dalam PDPC. Manakala dapatan kajian yang telah dikaji daripada guru akademik biasa iaitu aliran STEM menunjukkan peratusan paling tinggi juga iaitu bilangan 24 orang dengan peratusan 48%. Saya menganalisis 6 soalan mengenai dimensi dasar daripada borang soal selidik yang disediakan daripada jadual 1. Soalan kedua menunjukkan peratus kerap kali berada pada tahap tertinggi iaitu 64%. Situasi ini menunjukkan bahawa guru selalu mengakses internet dan PDPC untuk mengakses STEM. Soalan ke-9 pula menunjukkan peratusan tidak pernah berada pada tahap tertinggi 72%, menggambarkan guru tidak pernah menyatakan kepada murid mereka bahawa STEM adalah laluan kerjaya bagi mencapai cita-cita ketika melaksanakan PDPC. Ini merupakan jadual 1. Manakala dapatan kajian untuk jadual 2 pula menganalisis 6 soalan berdasarkan dimensi keperluan PDPC. Soalan ketiga menunjukkan peratus tidak pernah berada pada tahap tertinggi iaitu 60%. Situasi ini menunjukkan bahawa guru tidak pernah cuba menarik minat murid untuk mendalami dan mengeksplorasi STEM. Walau bagaimanapun, soalan ketujuh menunjukkan peratus sentiasa berada pada tahap tertinggi iaitu 80%, di mana guru yang mengaplikasikan STEM telah menjimatkan masa untuk mengajar dan menghabiskan silibus di dalam kelas. Ini adalah jadual kedua. Dapatan
Perbincangan yang dibincangkan, apakah tahap persepsi guru berdasarkan dimensi dasar dan PDPC terhadap amalan pendidikan STEM dalam kurikulum. Kajian ini mendapati bahawa dimensi dasar dan dimensi PDPC menyumbang kepada persepsi positif guru terhadap amalan STEM. Data daripada analisis menunjukkan bahawa sokongan kuat ke semua faktor sama-sama dominan dalam menyumbangkan persepsi positif dalam kalangan responden. Maka dapat disimpulkan bahawa faktor tersebut menjadi penyumbang kepada persepsi positif di sekolah A dan sekolah B. Secara keseluruhannya, kajian ini mendapati responden mempunyai persepsi yang tinggi terhadap tahap amalan STEM guru dan persepsi yang sederhana terhadap pendekatan STEM dalam PDPC. STEM penting sebagai persediaan kepada murid untuk menghadapi cabaran dan berdaya saing di peringkat global. Kebanyakan negara maju menekankan STEM kerana ia meliputi setiap aspek kehidupan masyarakat dan menyumbang kepada kemajuan ekonomi masa hadapan. Model insan yang berpengetahuan dan berkemahiran STEM diperlukan untuk negara kekal berdaya saing dan dinamik di peringkat global. Berikut adalah beberapa aktiviti STEM yang telah dibuat pada tahun lepas di sekolah-sekolah di peringkat negeri Kedah, terutamanya di SMK Jerlun. Sekian, terima kasih.